Penduduk di sekitar bandar Kota Kinabalu yang menyaksikan kejohanan antarabangsa kriteria Malaysia sangat teruja dan terharu. Ini kerana selepas 24 tahun letuh di Langkawi, kembali ke Borneo dan Sabah menjadi lokasi pra-perlumbaan. Kerajaan Sabah ini tuan rumah. Saya ingat last tahun 2007, kita silap. So, I think satu suasana yang sangat baik. Mungkin akan diperbanyakkan lagi apa ni acara berpasti kali ini di Sabah ini. I think they need like promoting because I can see like the market on is none because I don't know this kind of things. But it's level international kan. So, I think they need like to improve more about the marketing section. Sebab first time dia datang di Sabah kan.